Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Assalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Wala hawla wala quwwata illa billahil aliyyil azim. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin al-Fatih lima ughliq wal khatim lima sabaq nasiril haqqi bil haqq wal hadi ila siratikal mustaqim wa ala alihi haqqa qadrihi wa miqdarihi al-azim. Allahumma la sahla illa ma ja'altahu sahla wa anta taj'alul hazna iza syi'ta sahla. Allahumma inna na'udzu bika minal junun wal baras wal juzam wa min sayyi'il asqam, amma ba'. InsyaAllah sambung bacaan kitab Risalah Isti'arah kita pada pembahasan pada sambungan pembahasan yang lalu. Jadi pada pembahasan yang telah lalu telah kita membahas tentang majaz, tentang takrif majaz ataupun definisi majaz, yang mana terbahagi kepada dua, yang dinamakan dengan majaz mursal dan juga isti'arah. Yang mana isti'arah, kalau majaz mursal alaqah dia ghairul musyabahah, tidak sama. Yang telah kita sebutkan pada pembahasan yang lalu ada beberapa contoh tentang majaz mursal dan juga beserta alaqah-alaqahnya. Dan juga kalau isti'arah sebaliknya, kalau isti'arah alaqahnya ialah musyabahah. Jadi kemarin atau pembahasan yang lalu telah kita habiskan pada pembahasan ataupun contoh bagi majaz mursal. Baik, kita sambung. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Qala muallifu rahimahullahu ta'ala wa nafa'ana bi'ulumihi fid darain amin ya rabbal alamin. Wa misalul isti'arati qauluhu ta'ala. Wa misalul isti'arati qauluhu ta'ala ihdinas siratal mustaqima. Aslu fi ma'na sirati fil lughati at-tariqul wadihu. Aslu ma'na sirati fil lughati at-tariqul wadihu. Fashubbiha ad-dinul haqqu bis-sirati bijami'il wusuli wa bulughin najati fi kullin. Wastu'ira al-lafzu ad-dalu 'ala al-mushabbah bih. Wastu'ira al-lafzu ad-dalu 'ala al-mushabbah bih wa huwa as-siratu lil mushabbah wa huwa ad-dinul haqqu 'ala sabilil isti'arati at-tasrihiyatil asliyati. Wa innama kana al-lafzu al-madhkur wa innama kana al-lafzu al-madhkuru
isti'aratan wa innama kana al-lafzul mazkuru isti'aratan li'anna al-alaqata fihi al-musyabahatu. Bismillahirrahmanirrahim. Kata muallif rahimahullah, wa misalul isti'arati, dan bermula contoh isti'arah. Kemarin dah dia bahaskan tentang contoh-contoh daripada ayat Quran yang mengandungi ataupun contoh bagi majaz mursal. Sekarang nak bawa tentang contoh isti'arah pula. Wa misalul isti'arati, dan bermula contoh isti'arah, qauluhu ta'ala, itu firman-Nya Allah Ta'ala. Mana firman Allah Ta'ala? Ihdinas siratal mustaqim. Ihdinas siratal mustaqim. Tunjuk olehmu, wahai Allah, wahai Tuhan, na akan kami, as-sirata akan jalan, al-mustaqima yang lurus. Ihdi, tunjuk olehmu, fi'il amr. Na akan kami, as-sirata akan jalan, al-mustaqima yang lurus. Itu terjemahan secara harfiah dulu. Jadi dalam ayat ihdinas siratal mustaqim dalam surah Al-Fatihah, itu mengandungi majaz, iaitu isti'arah, mengandungi contoh bagi isti'arah. Di mana yang terjadinya isti'arah, kita tengok. Aslu makna sirati fil lughati at-tariqul wadihu. Bermula, asal makna sirat, asal daripada makna ihdinas sirat, sirat jalan tu. Asal makna ni makna pada bahasa. Makna as-sirat, pendefinisian, pentakrifan as-sirat berdasarkan bahasa. Fil lughati, pada bahasa. Fil lughati, secara bahasanya. At-tariqu al-wadihu. At-tariqul wadihu, jalan yang terang. Itu makna as-sirat pada bahasa. Jadi ungkapan ini adalah majaz. Tunjukkan kami, wahai Allah, wahai Tuhan kami, ya Allah, as-siratul mustaqim, akan jalan yang wadih, jalan yang benar. Makna jalan tu macam mana? Adakah jalan tu dengan jalan pemaknaan pada bahasa tu, jalan yang terang tu, jalan yang jelas itu, jalan yang macam kita sebut jalan sekarang, jalan yang macam kita sebut, ataupun yang kita melalui jalan, jalan raya, jalan tar, jalan apa lagi, macam-macam jalan. Adakah jalan tersebut? Fashubbihad dinul haqqu bisirati. Maka ditashbihkan, fashubbiha, maka ditashbihkan, diserupakan, tasbih, diserupakan, ditashbihkan, disamakan, ad-dinul haqqu, akan agama yang benar. Ad-dinul haqqu, akan agama yang benar. Dengan apa ditashbihkan? Takluk. Bisirati, dengan jalan. Maka ditashbihkan ad-dinul haqq dengan jalan. Sebab apa ditashbihkan as-sirat tu? Sebab apa ditashbihkan ad-dinul haqq itu dengan as-sirat? Bijami'il wusuli wa bulughin najati fi kullin. Dengan sebab jami', mana jami' itu pertemuan, ada benda yang sama, itu mana jami', dengan titik temu. Al-wusul, sampai, wa bulughin najati, dan mencapai kemenangan ataupun kelepasan, kemenangan, fi kullin, pada tiap-tiap.
maknanya pada tiap-tiap ad-dinul haq, iaitu ad-dinul haq dan at-tariq, as-sirat, ad-dinul haq dan juga as-sirat. Jadi asal dia nak sebut, dalam ayat ni asalnya nak sebut ihdinas sirat, itu maknanya tunjukkanlah kami jalan. Itu maknanya jalan itu adalah ad-dinul haq, agama yang benar. Tunjuklah kami akan agama yang benar, al-mustaqim, lagi yang lurus. Jadi maknanya asalnya nak sebut ad-dinul haq, tapi diisti'arkan, dipinjam. Maknanya isti'arah dipinjamkan kata-kata, dipinjamkan kalimah as-sirat itu, duduk dia pada tempat, dipinjamkan as-sirat itu, duduk dia pada tempat ad-dinul haq. Asal dia ad-dinul haq, tapi dibuangkan ad-dinul haq, meletakkan kata as-sirat. Disebabkan apa? Ada alaqah dia yang musyabahah. Akan kita sebut kalau kita isti'arah, alaqah dia kan musyabahah, alaqah dia serupa. Kalau Majaz Musa kemarin, yang dulu Majaz Musa tu dia alaqah dia tak serupa. Sebut lain, nak lain. Sebut asabi' tapi nak al-anamil. Itlaq juzuk, iradah kul. Sebut masjid tapi yang dikehendaki adalah as-solah. Itu majaz mursal. Tapi kalau isti'arah, dia ada persamaan di antara musyabbah dengan musyabbah bi yang dipinjamkan tu. Itu yang diisti'arkan tu ada persamaan alaqah dia. Mana alaqah dia? Bijami'il wusul. Alaqah yang musyabbah dia bijami'il wusul, dengan titik temu persamaan di antara as-sirat. Maknanya persamaan di antara as-sirat dan juga ad-dinul haq, bijami'il wusul adalah dengan titik temu wusul sampai. Sebagaimana as-sirat iaitu jalan, at-tariqul wadih, as-sirat jalan yang lurus, jalan yang jelas, jalan yang nyata. Apabila kita melalui jalan tersebut akan sampai kepada tujuan kita. Diserupakan begitu jugalah, diistiarkan ataupun ditashbihkan sebegitu jugalah apabila agama yang benar membawaki seseorang itu akan sampai ke tempat yang benar. Wusul maknanya sampai. Jalan yang benar pun sampai. Agama yang benar pun sampai. Maknanya sampai dia itu kepada Allah Subhanahu wa taala. Kalau jalan yang benar itu sampai ke tempat tujuan yang kita nak pergi tersebut. Jadi bila kata adanya alaqah yang musyabahah di situ, maka diisti'arkan. Diisti'arkan, ditukarkan, tak pakai ad-dinul haq, tapi tak pakai ad-dinal haq, tapi pakai as-sirat. Itu nama dia isti'arah. Wa bulughin najati, dan sampai kemenangan. Dan sampailah kemenangan. Makna kemenangan ni boleh jadi kelepasan, pembebasan. Maknanya dengan agama yang benar pun sampai kepada kemenangan, dengan jalan yang benar pun sampai kepada kemenangan. Inna ad-dina 'indallahil Islam. Agama yang hanya diiktiraf di sisi Allah itu adalah Islam. Jadi nak sampai di situ dengan agama yang benar tu juga mestilah kena ada keimanan. Hidup dalam keimanan, mati pun mestilah dalam keadaan beriman. Walaupun imannya itu hanya iman taklid. Ada tingkatan kata iman. Kalau kita mengaji tu ada tingkatan, ada beberapa tingkatan iman. Ada iman taklid, ada iman ilmu, ada ilman ainul yakin, kemudian hakul yakin, dan kemudian yang terakhir sekali namanya haqiqatul yakin. Itu iman-iman. Kita dikata mana? Kita pada iman dengan ilmu ataupun iman taklid. Nak eloknya iman ilmu, kena mengaji juga bab tauhid, mengaji juga bab akidah, supaya keimanan kita dalam beriman kepada Allah, beriman kepada Rasul,
dan segala rukun-rukun yang lain, mestilah kita dengan sulamkan dengan keilmuan yang jelas, supaya naik tingkatan ataupun iman kita itu berada pada pangkat yang imanu ilmi. Itu dua tu, iman ya orang awam dipanggil. Kalau iman yang hakul yakin, ainul yakin, hakul yakin, haqiqatul yakin, itu iman yang tingkatan orang yang sudah tinggi makamnya, seperti para aulia illah, para alim ulama, para wali aulia illah. Baik. Jadi isti'arah, contoh di sini, ihdinas siratal mustaqim, tunjukkanlah kami jalan yang benar. Berarti jalan tersebut adalah agama yang benar, ad-dinul haq. Wastu'iral lafzu ad-dalu 'alal musyabbah bih, dan dipinjamkan, diisti'arkan, isti'ar dipinjamkan, al-lafzu ad-dalu, akal lafaz, ad-dalu yang menunjuki ia, 'alal musyabbah, yang menunjuki di atas musyabbah, wa huwa, dan bermula dianya musyabbah, ad-dalu 'alal musyabbah bih, dan dipinjamkan akal lafaz yang menunjuki 'alal musyabbah bih, di atas musyabbah bih, wa huwa, dan bermula dianya musyabbah bih, as-siratu, itu adalah as-sirat, jalan tadi tu. Bagi apa dipinjamkan? Takluk rujar, lil musyabbah, bagi musyabbah. Mana musyabbah tersebut? Wa huwa, dan bermula dianya musyabbah, ad-dinul haqqu, adalah agama yang benar. Di asal dia agama yang benar tu di situ. Asal dia ihdinad dinal haq. Tapi diisti'arkan, dipinjamkan kalimah as-sirat kepada ad-dinul haq, digantikan di situ. Maknanya as-sirat disebutkan musyabbah di sini. Disebutkan musyabbah, ya musyabbah bih. Disebutkan musyabbah bih, iaitu as-sirat, dan dibuangkan musyabbah. Yang tidak disebutkan adalah musyabbah ad-dinul haq, karena sudah diisti'arkan, sudah dipinjamkan kalimah as-sirat itu bagi ad-dinul haq. Itu isti'arah. Karena kedua-dua, yang pentingnya kedua-duanya itu kerana mesti memiliki alaqah yang musyabahah. Kedua-duanya itu ada alaqah yang musyabahah, maka sah untuk isti'arkan, untuk kita pinjamkan, memakaikan kalimat yang lain ganti di tempat dia, iaitu musyabbah bih ganti kepada musyabbah, iaitu ad-dinul haq. Ala sabilil isti'arati tasrihiyatil asliyati, di atas jalanan isti'arah tasrihiyah asliyah. Jadi nama dia itu, kita dengan cara tadi itu ihdinas siratal mustaqim, nama dia itu isti'arah tasrihiyah asliyah. Disebutkan isti'arah disebabkan alaqah dia musyabahah. Disebutkan tasrihiyah kerana ditasrihkan, disebutkan padanya itu musyabbah bi as-sirat, dengan dibuangkan musyabbah, iaitu dinul haq. Disebutkan asliyah kerana dia itu as-sirat tadi, terjadinya isti'arah tu, as-sirat tu, terjadinya kalimat tersebut dalam bentuk isim jami'. Kalimat tersebut dalam bentuk isim jami'. As-sirat isim jami'. Di depan tu nanti ada penjelasan dia. Nanti ada pembahagian isti'arah tasrihiyah asliyah, ada tabi'iyah, kemudian isti'arah makniyah. Itu ada beza dia. Jadi untuk belajar untuk memahami bayan ni juga, sedikit sebanyak kena memahami ilmu nahwu juga, nahwu dan juga saraf. Ini macam mana kita nak tahu kata dia ini isim jami', sedangkan pembahasan isim jami' dalam saraf.
dalam nahwu dan saraf. Jadi untuk mengetahui ilmu bayan, memahami, awal dulu mestilah kena belajar dulu tentang ilmu nahwu, tentang ilmu saraf. Barulah boleh sedikit sebanyak untuk kita memahami kalimah ataupun memahami ungkapan-ungkapan yang disebutkan dalam kitab ataupun dalam ilmu bayan. Macam ni, kalau kata isti'arah tasriyah asliyah, berarti terjadinya kalimat majaz tersebut dalam bentuk isim jami'. Isim jami' tu apa? Kena mendalami dalam nahwu dan juga saraf. Isim jami' ni isim yang dia ini tidak ditasrihkan. Datang dalam bentuk macam tu. Sirat. Tak ada ditasrihkan. Dia bukan dalam keadaan isim fa'il ataupun dalam lawan bagi jami' dan mustaq. Mustaq isim fa'il, isim maf'ul, fi'il. Itu yang dimustaqkan. Mustaq tu boleh dia diambil daripada asal-asal je, daripada kalimah apa, ditukar isim fa'il jadi macam ni, jadi isim maf'ul jadi macam ni. Itu mustaq. Tapi kalau kata isim jami', asal dia macam tu. Mana jami' sendiri keras. Keras tu dia tak boleh nak berubah. Tak boleh nak diubahkan kepada yang lain. Baik. Sebab tu awal-awal ni untuk memahami juga kalau nak mendalami dalam kitab turas utamanya dan juga kitab-kitab bahasa Arab, mestilah kena belajar dulu ilmu nahwu was saraf. Annahu ula awalan ay yu'allima idzal kalam nunahu la yufhama. Disebut dalam matan Imriti, dalam kitab Nazam Imriti ke atas Jurumiyah tu. Annahu ula awala ay yu'lama. Nahwu itu awal-awal yang dipelajari. Idzal kalam dunahu la yufhama. Apabila kalam tersebut tak adanya nahwu, tidak boleh dapat difahamkan. Itu sebahagian daripada ilmu-ilmu ataupun ilmu yang paling asas untuk memahami dalam syariat. Apalagi nak menterjemahkan, nak menafsirkan ayat Al-Quran yang penuh dengan ijaz, yang penuh dengan balaghah, yang penuh dengan bayan, badi' ma'ani. Apalagi nahwu saraf. Nahwu saraf itu memang yang asal, ibu dia. Sebab tu ada sebahagian ulama mengatakan barang siapa yang tersesat ia dalam ilmu nahwu, dia akan tersesat juga dalam ilmu yang lain. Makna tersesat tu, barang siapa sudah dapat memahami dengan banyak dalam ilmu nahwu, faham, maka dia akan tersesat juga dalam ilmu lain. Dia akan dapat untuk membantunya memahami ilmu-ilmu yang lain pula. Memahami fiqh, nak memahami tauhid, nak memahami tasawuf, nak memahami tafsir, nak memahami hadis dan juga ilmu-ilmu yang lain. Yang kebanyakan, yang semuanya itu asalnya tu semuanya ilmu syariat datangnya dalam bahasa Arab. Walaupun kitab tu kitab Jawi sekalipun, tapi alim ulama kita Nusantara, ulama tanah Jawi kita menulis kitab Jawi tersebut berdasarkan kaedah nahwu juga, bukannya macam bahasa yang moden. Itu semua ada kaedah-kaedah dia. Walaupun nak membaca kitab Jawi sikit sebanyak, kena untuk memahami juga ilmu-ilmu alat yang asas seperti nahwu, saraf. Kemudian jadi ditasbihkan ataupun diistiarkan kalimah as-sirat tadi daripada syubhat, daripada ad-dinul haq. Dinul haq itu disebutkan musyabbah bih as-sirat, kemudian dibuangkan musyabbah, iaitu ad-dinul haq. Jadi isti'arah ini nama dia isti'arah tasrihiyah asliyah.
isti'arah tasrihiyah asliyah. Wa innama kana al-lafzul mazkuru isti'aratan. Dan hanya sanya ada asar. Dan hanya sanya kana al-lafzul mazkuru isti'aratan. Adalah lafaz yang disebutkan itu adalah isti'arah. Lafaz yang tadi ihdinas siratal mustaqim. Hanya saja lafaz yang disebut adalah isti'arah. Li'annal alaqata, kenapa ilat dia? Li'annal alaqata fihil musyabahatu. Kerana bahawa sungguhnya alaqah fihi padanya. Padanya lafaz yang disebutkan. Fihi padanya lafaz yang disebutkan, iaitu ihdinas sirat tadi. Al-musyabahatu itu musyabahah, itu serupa. Kenapa disebutkan lafaz ini? Lafaz majaz ini adalah isti'arah kerana alaqah yang ada padanya itu adalah musyabahah. Ini nak mengeluarkan daripada majaz mursal. Kata ini bukan majaz mursal. Kalau majaz mursal, alaqah dia ghairul musyabahah. Itu yang kemarin itu. Yaj'aluna asabi'ahum fi azanihim inni arani a'siru khamra fakku raqabah ya bani adama khuzu zinatakum inda kulli masjidin. Itu majaz mursal, alaqah dia ghairul musyabahah. Tapi sekarang isti'arah, maka alaqah dia mestilah musyabahah, iaitu serupa. Mana serupa itu? Serupa di antara as-sirat dengan ad-dinul haq. Sebagaimana as-sirat itu wusul, sampai apabila seorang melalui jalan yang wadih itu sampai. Sama jugalah dengan ad-dinul haq, apabila seorang itu melalui dengan ad-dinul haq, maka sampai ia kepada tujuan. Sampai ia kepada tujuan, sampai ia kepada pencipta, kepada Allah Subhanahu wa ta'ala. Itu ada serupa lah tu. Serupa. Itu nama dia musyabah. Alaqah dia serupa. Misalu akhar, bermula contoh yang lain. Qauluhu ta'ala, itu firman-Nya Allah Ta'ala. Wa'tasimu bihablillahi jami'a. Wa'tasimu bihablillahi jami'a. Syubbihad dinul haqqu bil hamli. Syubbihad dinul haqqu bil habli bijami'in. Anna man tamassaka bikullin najah. Wastu'ira al-lafzu ad-dalul 'al musyabbah bih wa huwa al-hablu lil musyabbah wa huwa dinul haqqu 'ala sabilil isti'arati tasrihiyatil asliyati. Bermula contoh firman Allah Ta'ala, wa'tasimu, berpeganglah oleh kamu. Wa'tasimu, berpeganglah oleh kamu. Fi'il amal. Dengan apa kamu pegang? Bihablillah, dengan tali Allah. Kita terjemah pada secara harfiah dulu, secara lugatan dulu. Bihablillah, berpeganglah kamu dengan tali Allah jami'an, sekaliannya. Jadi berpegang kamu dengan tali Allah. Itu tali Allah. Macam mana tali itu? Adakah tali yang macam kita tengok tu? Tali yang ikat, yang duduk tambak kambing. Tali yang duduk tambak lembu. Ataupun tali-tali yang lain. Adakah tali macam tu? Ada tali kita pegang. Adakah yang dimaksudkan dengan ayat wa'tasimu bihablillah jami'an? Mana tali tu? Apa makna bihablillah dengan tali Allah? Itu ada kalimat ataupun ada ungkapan majaz yang tidak boleh kita terjemahkan dengan hakikat. Syubihad dinul haqqu bil habli, diserupakan, ditashbihkan ad-dinul haqqu, akan agama yang benar. Dengan apa ditashbihkan? Bil habli, dengan tali. Asal dia wa'tasimu,
bidinillah, bidinil haqqillah, bidinil haqq, bukannya wa'tasimu bihabli. Tapi diserupakan bijami' dengan titik temu, dengan persamaan. Apa persamaan? Kita nak serupa apa alaqah yang musyabahah? Yang kita nak serupakan hablun dengan ad-dinul haq tu, anna man tamassaka bikullin najah, bahwasanya man tamassaka, orang-orang yang berpeganglah ianya man, anna man, bahwasanya man iaitu orang-orang, tamassaka yang berpeganglah ianya man, bikullin dengan tiap-tiap, iaitu dengan tiap-tiap tu, iaitu dengan hablun dan ad-dinul haq, najah, itu terlepaslah ianya man. Jadi orang yang berpegang, orang yang berpanutan dengan tali akan terlepas. Makna najah ini terlepas dan juga berjaya. Najah, berjaya, kelepasan, kejayaan. Orang yang berpegang dengan tali, dia akan berjaya. Berjaya sampai kepada tujuan. Pegang tali, naik sampailah kepada hujung tali tersebut, iaitu tujuan dia. Sama jugalah dengan ad-dinul haq. Orang yang berpegang dengan ad-dinul haq, orang yang berpanutan dengan ad-dinul haq, dengan agama yang benar, akan berjaya, akan melepas, akan mendapat kejayaan. Jadi bila ada persamaan juga, musyabah, alaqahnya yang musyabah, maka diistiarkan kalimah habli itu bagi ad-din. Wastu'iral lafzu ad-dalu, dan diistiarkan, dipinjamkan, wastu'iral lafzu ad-dalu, dan dipinjamkan akan lafaz, wastu'iral lafzu ad-dalu, dan dipinjamkan akan lafaz yang menunjuki ia alal musyabbah bih, yang menunjuki ia bagi musyabbah bih, wa huwal hablu, dan bermula dianya musyabbah bih, al hablu, itu adalah tali. Bagi apa dipinjamkan musyabbah bih, iaitu al hablu tersebut? Lil musyabbah, bagi musyabbah, wa huwa, dan bermula dianya musyabbah, ad-dinul haq, itu agama yang benar. Diistiarkan juga, sama juga macam ayat yang tadi, ihdinas siratal mustaqim. Diistiarkan kalimah al-hablu di sini kepada ad-dinul haq, kerana ada alaqah yang serupa, kerana ada titik temu yang serupa. Orang yang berpegang kepada tali berjaya, dan juga orang yang berpegang kepada agama Allah juga, agama yang benar juga, akan berjaya. Bila kata ada persamaan alaqah, maka diistiarkan. Itulah namanya isti'arah. Ala sabilil isti'arati tasrihiyatil asliyati, di atas jalanan isti'arah tasrihiyah asliyah. Di atas nama dia isti'arah tasrihiyah asliyah. Misalu akhar, contoh yang lain, ra'aitu asadan fil hamami. Tadi kedua-dua yang misal di atas dalam ayat Al-Quran. Ini contoh yang bukan ayat Quran. Misalu akhar, bermula contoh yang lain, ra'aitu asadan, itu telah aku melihat. Ra'aitu, telah aku melihat, asadan, akan singa, fil hamami, di dalam tandas. Fil hamami, di dalam tandas. Turidu ar-rajula asy-syuja'a, engkau kehendaki adalah ar-rajula syuja', akan laki-laki yang berani. Ra'aitu asadan fil hamam, bukanlah yang engkau kehendaki itu adalah singa yang hakiki, tapi singa yang majazi, iaitu rajulus syuja', laki-laki yang berani. Kalau singa hakiki yang ada, yang duduk dalam hutan tu, yang bulu lebat,
Itu singa hakiki. Ini kita sebut ra'aitu asadan fil hamam. Telah aku lihat akan singa fil hamam, di dalam tandas. Jadi ada qarinah yang mencegah singa tersebut adalah singa yang hakiki, yang nak menyatakan singa tersebut adalah singa majazi, iaitu rajulun syuja', laki-laki yang berani. Mana qarinah fil hamam? Itu qarinah. Qarinah ini nama dia qarinah haliyah. Qarinah ada dua, ada qarinah haliyah, ada qarinah maqaliyah. Ada dua qarinah. Ini qarinah haliyah ni keadaan aku melihat singa tadi itu di dalam tandas. Jadi itu ada qarinah yang mencegah. Qarinah itulah yang nak mencegah. Kata asadan di sini adalah bukan asadan hakiki, tapi adalah asadan ini dipakai pada makna yang majazi, iaitu rajulun syuja'. Turidu rajula syuja'. Turidu rajula syuja'a. Engkau kehendaki akan rajula syuja', akan seorang laki-laki yang berani. Fataqulu, maka engkau katakan, syubihar rajulu, ditashbihkan, diserupakan akan ar-rajulu asyuja'u, akan laki-laki yang berani. Dengan apa ditashbihkan? Bil asadi, dengan singa. Ditashbihkan, diserupakan laki-laki yang berani itu kepada singa ataupun dengan singa. Kenapa ditashbihkan? Mestilah kalau kata ditashbihkan antara keduanya itu musyabah dengan musyabah bih, berarti ada alaqah yang musyabah. Bijami', dengan titik temunya, dengan persamaannya, bijami'i syaja'ati fi kulli, dengan persamaan asyaja'ah, kuat, kekuatan. Syaja'ah berani, dengan persamaan syaja'ah berani fi kullin, pada tiap-tiap. Laki-laki yang berani pun dia ada sifat berani. Singa tu memang sifatnya berani, kuat, berani. Jadi bila ada samanya persamaan di antara rajul syuja' dengan juga asadan, maka ditashbihkan, jadilah dia isti'arah. Fi kullin, pada tiap-tiap, iaitu pada rajul syuja' dan juga pada asadan. Wastu'ira al-lafzu ad-dalu 'ala al-musyabbah bih, dan diisti'arkan, dipinjamkan akal lafaz, ad-dalu yang menunjuki ia 'ala al-musyabbah bih, di atas musyabbah bih, wa huwal asadu, iaitu asad, singa. Musyabbah bihnya al-asadu. Bagi apa dipinjamkan? Lil musyabbah, bagi musyabbah. Mana dia musyabbah? Wa huwa ar-rajulu syuja', dan bermula dianya musyabbah itu ada laki-laki asy-syuja' yang berani. Dipinjamkan. Musyabbah disebutkan musyabbah, dibuangkan musyabbah bih. Disebutkan musyabbah bih, iaitu asad, dibuangkan musyabbah, iaitu rajul syuja', yang asalnya adalah rajul syuja', tapi disebutkan yang musyabbah bihnya, iaitu adalah asad. Dengan persamaan, dengan alaqah yang musyabah, asy-syuja' fi kullin, berani bagi keduanya. Mempunyai sifat syuja'. Wal qarinatu qauluna fil hamami, dan bermula qarinah. Apa qarinah yang mencegah kata asad itu bukan adalah asad yang hakiki. Asad situ adalah asad majazi, iaitu rajul syuja'. Apa qarinah dia? Apa petanda dia? Apa qarinah? Apa petandanya? Qauluna, itu kata kami, fil hamami, di dalam hamam, di dalam tandas. Di dalam tandas, fil hamam, itulah yang menjadi qarinah. Kita sebutkan dia sebagai qarinah haliyah, keadaan di dalam. Qarinah haliyah. Habis dulu tentang contoh isti'arah tasrihi. Summa i'lam,
summa i'lam annal isti'arata tanqasimu ila tasrihiyatin wa makniyatin. Bahawa sungguhnya isti'arah tanqasimu itu terbahagilah ia isti'arah ila tasrihiyatin kepada tasrihiyah wa makniyatin dan juga makniyah. Wa tasrihiyatu dan bermula tasrihiyah tanqasimu itu terbahagilah ia tasrihiyah ila asliyatin wa tab'iyatin kepada asliyah dan juga tab'iyah. Jadi isti'arah ni terbahagi pada dua. Isti'arah yang pertama nama dia isti'arah tasrihiyah. Isti'arah yang kedua nama dia isti'arah makniyah. Tasrihiyah pula terbahagi kepada dua pula. Tasrihiyah asliyah dan juga tasrihiyah tab'iyah. Tasrihiyah ada dua, ada tasrihiyah asliyah, ada tasrihiyah tab'iyah. Fal isti'aratu tasrihiyatu, maka bermula isti'arah tasrihiyah ma zukira fihal musyabbah bih. Itu barang yang disebutkan fiha padanya. Itu barang zukira yang disebutkan fiha padanya barang al musyabbah bi akan musyabbah bi. Jadi isti'arah tasrihiyah barang yang disebutkan padanya musyabbah bi. Maknanya isti'arah tasrihiyah menyebutkan musyabbah bi dan membuang musyabbah. Sebagaimana contoh yang kita telah tengok yang lalu. Disebutkan musyabbah bi tapi dibuangkan wa huzifal musyabbah dan dibuangkan al musyabbah akan musyabbah. Wa huzifal musyabbahu dibuangkan akan musyabbah. Wal makniyah sedangkan makniyah kalau tasrihiyah disebutkan musyabbah bih dibuangkan musyabbah. Tadi disebutkan asad iaitu musyabbah bih dibuangkan rajul syuja' iaitu musyabbah. Itu isti'arah tasrihiyah. Wal makniyah sedangkan makniyah bi aksiha dengan sebaliknya. Dengan sebaliknya tasrihiyah. Bi aksiha dengan sebaliknya tasrihiyah. Sedangkan makniyah pula sebalik, makna terbalikkan. Berarti disebutkan musyabbah dibuangkan musyabbah bih. Kalau kata tasrihiyah disebutkan musyabbah bih dibuangkan musyabbah. Makniyah aksiha, makniyah sebaliknya, maknanya disebutkan musyabbah dibuangkan musyabbah bih. Itu namanya makniyah. Wahwa dan bermula dianya makniyah ayyuzkaral musyabbah. Dan bermula dianya makniyah ayyuzkara itu bahawa disebutkan al musyabbah akan musyabbah. Wa yuhzaful musyabbah bih dan dibuangkan akan musyabbah bih. Makniyah disebutkan musyabbah dibuangkan musyabbah bih. Kalau tasrihiyah disebutkan musyabbah bih dibuangkan musyabbah. Itu kaedah yang perlu diingat untuk membezakan mana isti'arah tasrihiyah, mana dia isti'arah isti'arah makniyah. Wal asliyatu ma jarra fi masdarin, dan bermula isti'arah asliyah, maknanya isti'arah tasrihiyah asliyah. Kan kita sebut tadi tasrihiyah pula terbahagi kepada dua, tasrihiyah asliyah, tasrihiyah tab'iyah. Makna asli apa? Wal asliyatu ma jarra fi masdarin au ismi jamidin. Itu barang yang berlakulah ia fi masdarin pada masdar au ismi jamidin ataupun isim jami'. Kita sebut ni. Kalau isti'arah tasrihiyah asliyah, jadi yang menjadi isti'arah itu kalimatnya itu di dalam bentuk masdar ataupun isim jami'. Dalam bentuk masdar ataupun isim jami'. Wa tab'iyatu sedangkan tab'iyah isti'arah
tasrihiyah tabaiyah. Ma jar fi fi'lin aw mustakin aw hurufin aw harfin. Itu barang yang berlakulah ia fi fi'lin, pada fi'il, aw mustakin ataupun mustaq, aw harfin ataupun huruf. Kalau kata tabaiyah pula sebaliknya, bukan berlaku di dalam bentuk isim jami' ataupun dalam masdar. Dia berlaku dalam bentuk fi'il ataupun mustaq ataupun huruf. Fi'il madhi kah, mudhari' kah, amar kah, ataupun mustaq daripada fi'il, seperti isim fa'il kah, isim maf'ul kah, ataupun huruf jar kah, fi, ba, min, ila, an dan sebagainya. Itu bila kata isti'arah yang terjadi pada kalimat ini, fi'il, mustaq ataupun huruf, maka dinamakan dengan tabaiyah, iaitu isti'arah tasrihiyah tabaiyah. Kalau isti'arah itu dalam bentuk isim jami' ataupun masdar, maka isti'arah tersebut dinamakan isti'arah tasrihiyah asliyah. Kemudian misalul isti'arah tasrihiyah asliyah, ra'aitu asadan. Kemudian barulah musannif memasuk pada contoh isti'arah tasrihiyah asliyah pula. Wallahu subhanahu wa ta'ala alam. Kita akan sambung pada pembahasan selanjutnya, contoh isti'arah tasrihiyah asliyah. Wallahu subhanahu wa ta'ala alam. Sallallahu ala sayyidina Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sallallahu ala sayyidina Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sallallahu ala sayyidina Muhammad. Ya Rabbi salli alaihi wasallim. Wallahu subhanahu wa ta'ala alam bisawab. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.